harga diesel kita dijual pada empat harga yang berbeza mengikut subsidi, iaitu yang termurah RM1.65 seliter bagi nelayan, RM RM1.88 bagi pengangkutan awam darat, RM2.15 bagi kenderaan komersial dan persendirian, serta harga pasaran tanpa subsidi bagi sektor komersial yang pernah mencecah RM3.60 awal tahun ini. Pada masa yang sama, harga di negara jiran lebih tinggi, lebih kurang RM4 di Thailand, RM4.50 di Indonesia dan hampir mencecah RM9 di Singapura. Keadaan ini mengundang penyeludupan ke negara jiran dan penyelewengan ke sektor komersial yang tidak layak menggunakan diesel bersubsidi.